Jangan tidur dengan musuh, kata Salahuddin. Parti Amanah Negara Amanah akan menganjurkan Convention Nasional 2019 pada 6, 7 dan 8 Disember 2019 bertempat di Ideal Convention Center IDCC Shah Alam. Menurut laman Facebook rasmi parti itu, pada convention kali ini, Amanah akan mengangkat tema Kestabilan Memacu Kemakmuran Bersama sebagai satu naratif perjuangan untuk tahun 2020. Tema ini dipilih bagi mendukung wawasan kemakmuran bersama yang dibawa oleh Kerajaan Persekutuan, kata Timbalan Setiausaha Agong Abang Ahmad Kadi dalam kenyataannya. Abang Ahmad berkata, tahun ini merupakan konvensyen pertama yang mempunyai proses pemilihan di semua peringkat parti. Seramai 925 orang perwakilan akan hadir ke konvensyen yang terdiri daripada 45 orang ahli jawatan kuasa, pimpinan nasional, 20 orang wanita amanah, 20 orang pemuda amanah, 70 orang perwakilan daripada 14 negeri dan 770 orang perwakilan daripada 154 kawasan dari seluruh negara. Amanah mengharapkan semoga konvensyen pada kali ini akan dapat memberikan anjakan dan momentum kepada parti, pimpinan dan ahli dalam tempoh setahun mendatang, tegasnya. Bagi pihak Amanah, Abang Ahmad juga menjemput dan mempelawa semua pihak untuk turut sama menyaksikan konvensyen pada kali ini. Sementara itu, dalam perkembangan yang berkaitan, pertambahan ahli Amanah dilaporkan meningkat secara mendadak selepas memenangi pilihan raya umum ke-14. Ini membuktikan Amanah parti yang tidak layu ke belakang, tegas Timbalan Presiden Amanah Datuk Seri Salahuddin Ayub yang memaklumkan jumlah keahlian parti itu telah meningkat kepada kira-kira 10,000 orang sebulan berbanding 1,000 pada sebelum ini. Beliau berkata demikian dalam rancangan bual bicara Agenda Awani bertajuk Menjelang Convention Nasional 2019 Parti Amanah Negara baru-baru ini. Bagaimanapun, beliau mengaku bahawa pihaknya berhadapan dengan kekangan masa untuk memantau perkembangan parti kerana barisan kepimpinan utama parti telah duduk dalam kerajaan dan menjadi menteri serta timbalan menteri. Kebetulan Konvensyen Amanah dan Keadilan berjalan serentak pada minggu ini. Sudah pasti isu peralihan kuasa Perdana Menteri daripada Tun Dr. Mahathir Mohamad kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim akan turut berbangkit. Dalam hubungan ini, Salahuddin Ayub mengulangi kenyataan awalnya bahawa perjanjian antara pimpinan parti komponen Pakatan Harapan yang dibuat sebelum pilihan raya umum ke-14 masih utuh sehingga saat ini. Amanah sebahagian daripada Pakatan Harapan dan perjanjian pada waktu itu ialah Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri ke-7 dan jelas menyatakan Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri ke-8, ujarnya di petik media. Beliau juga memberi amaran supaya jangan tidur bersama musuh. Walaupun Salahuddin tidak menyebut mana-mana pihak dipercayai yang berkaitan dengan cubaan pihak tertentu dalam Pakatan Harapan yang ingin membentuk kerajaan melalui pintu belakang bersama UMNO dan PAS tanpa Amanah dan DAP yang baru-baru ini kecoh diperkatakan oleh media. Justru tidak benar bahawa Amanah telah menjadi seperti tikus mondok yang kenyang meratah padi dikepuk. Amanah tetap parti yang berprinsip dan berintegriti serta berpegang kepada janji. Bagaimanapun, mengenai isu kekangan masa yang dihadapi oleh pemimpin parti, Jom Channel ingin mengingatkan Amanah masih memiliki pejuang cyber yang berdedikasi. Jangan hanya berdekati mereka semasa menghadapi pilihan raya sahaja. Selamat berkonvensyen dan membentuk resolusi yang mantap demi kelestarian parti yang berjuang berlandaskan rahmatan lil alamin. Hai, jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.